Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat, tetamu Allah, pengunjung taman surga rahimakumullah. Kita muliakan majlis ilmu taman surga yang mulia ini di rumah Allah, rumah yang mulia, hari Jumat, penghulu segala hari yang mulia. Kita besarkan Allah dengan kalimah-kalimah thayyibah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. لا إله إلا الله. لا يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. أمتنا على دين الإسلام.
Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan, amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Ketika mana kau lihat mereka yang ingkar itu menundukkan wajah mereka di hadapan Allah. Saudara, ini suasana saat kita bertemu Allah. Ada segolongan manusia menundukkan wajah di hadapan Allah. Mengapa? Mungkin takut, mungkin kesal, mungkin juga malu karena bertemu Allah dalam keadaan tidak punya apa-apa persiapan. Lantas mereka berkata, Rabbana absarna wa sami'na. Ya Allah, kami dah lihat, kami dah dengar. Farji'na na'mal salihan. Hantarlah kami kembali ke dunia untuk kami melakukan amal saleh. Inna muqinun. Sungguhnya kami sudah yakin. Penyesalan timbul ya apabila bertemu Allah tanpa persiapan, bila bertemu Allah dengan dosa yang banyak, amal bekal tak ada, lantas minta, ya Allah, hantar kembali kami kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk buat baik. 60 tahun tak sempat buat baik, 70 tahun tak sempat buat baik. Kenapa? Sibuk dengan urusan dunia, sibuk dengan harta, dengan anak, ya. Sibuk dengan perniagaan, ya. Maka minta hantar kembali ke dunia. Na'mal salihan inna muqinun. Kami yakin ya Allah. Ya, dulu ketika di dunia ya, ramai orang datang berikan peringatan, tapi tak percaya. Setelah bertemu Allah baru yakin. Lantas minta kembali pulang ke dunia untuk beramal saleh. Allah jawab, kalau kami ingin, kata Allah, kami berikan seluruh manusia ini hidayah, semua jadi baik, semua surga, semua orang beramal saleh, semua orang buat baik. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Tetapi bukan itu matlamat kamu dicipta, kata Allah. Tujuan manusia dicipta yang disebut dalam surah lain
Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tujuan manusia dicipta adalah untuk diuji, dilihat siapa yang paling baik amalnya. Maka ada yang beramal baik, ada yang beramal jahat. Itu ujian dari Allah. Walakin haqqal qawlu minni, kata Allah, tetaplah berlakulah ya, ketetapan dari kami. Kami akan penuhkan neraka itu ya, dari golongan siapa? Manusia dan jin. Yang mana? Yang kufur, yang lupa. Fadhuku bima nasitum, rasalah azab neraka akibat kelupaan kamu. Lupa, karena lupa. Rupanya manusia ini pelupa. Samalah macam orang tu kata, orang Melayu mudah lupa. Fadhuku bima nasitum, rasalah azab Allah ini akibat kamu lupa. Liqa'a yaumikum hadha, lupa pertemuan hari ini. Inna nasinakum, hari ini kami lupakan kamu, kata Allah. Dan rasalah azab yang kekal akibat perbuatan kamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Syukur pada Allah ya, saya sampai juga ya, memang seperti yang disebut oleh Ursi Fadil Ustaz ya, kita merancang, manusia merancang ya, pertemuan ini sudah diatur lebih awal daripada keputusan SPR untuk buat apa-apa di Sungai Limau ya. Tapi Allah mengatur lebih indah ya. Anggaplah ini sebagai satu ketetapan untuk memberikan kita ruang muhasabah, melihat ya, apakah yang berlaku dalam kehidupan di dunia ini ya, hanya berlaku secara kebetulan ataupun memang ada perancangan yang cukup cantik dari Allah Subhanahu wa taala. Saya dijangka pergi haji tahun ini ya. Ya, kalau saya pergi haji mungkin tak balik lagi ya, tapi last minute ada beberapa masalah yang tak dapat dielakkan, tak jadi pergi haji. Maka diaturlah program subuh ini dan berlakulah apa yang berlaku, semua dengan izin Allah Subhanahu. Syukur pada Allah, dan saya bertolak malam tadi dalam tengah malam pukul 12 dari Kuala Lumpur ya, sampai di sini dalam pukul 5 subuh tadi ya, sempat berehat di luar sana ya, dan saya ditemani oleh istri saya dan seorang sahabat. Saudara sekalian, pada saat ini jutaan saudara kita sedang bersiap untuk kembali ke tanah air masing-masing dari menyempurnakan ibadah haji ya. Laporan sahabat-sahabat di Mekah ya, Mekah sudah mulai ya, lengang. Kalau minggu depan insya-Allah Ustaz katanya minggu depan ya Mekah memang lengang sebab orang semua sudah pulang ataupun ke Madinah. Waktu itu peluang ya untuk bermesra dengan Ka'bah. Kita doakan agar mereka selamat kembali, diterima seluruh amal dan kembali dengan haji mabrur. Wal hajjul mabrur, kata Nabi, laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji mabrur tidak ada balasan yang setimpal selain surga ya. Tapi untuk sampai kepada haji mabrur, Masya Allah ya, itu tingkatan haji yang paling tinggi, mabrur. Di bawahnya makhsus, di bawahnya makbul, di bawah sekali mardud. Haji mardud, haji yang tertolak
Mungkin karena sumbernya tidak halal, tak bersih. Ya. Duit rasuah, duit tipu, ya. Duit pecah amanah, duit curi, sebagainya. Atau mungkin rukun-rukunnya tertinggal, atau mungkin nawaitunya tak betul. Pergi bukan kerana Allah, tetapi kerana hal-hal yang lain. Ya. Ada seorang sahabat nak pergi haji hari itu. Ustaz, saya pergi. Alhamdulillah, tiba-tiba aja pergi. Kenapa? Teman mak, maknya dapat pergi, ayah dah meninggal, so minta seorang pengiring, dia pergi. Saya pesan dengan dia, pergi bukan kerana menjadi pengiring, pergilah kerana Allah. Takut nanti niatnya salah. Saya jauh pergi haji kerana mengiring mak, nawaitunya lari. Ya. Itu haji mardud, ya, haji yang tertolak. Di atasnya sedikit haji makbul, haji yang lulus lah. Ya. Kalau kita barangkali kalau dalam sistem exam kita D itu lulus, ya, ya, D lulus. Sumber rezekinya, ya, bersih, rukunnya cukup, tapi dia ni tak ada penghayatan lah, pergi-pergi macam tu je lah. Betul apa dia betul, dia niatnya di ihramnya di miqat betul, tawafnya okey, sa'inya okey, wukufnya okey, jamratnya okey, alhamdulillah, ya, tapi tidak ada penghayatan, ya, mungkin karena ikut-ikut. Lepas ni ke mana? Ke sana. Jom pergi sana. Lepas ni buat apa? Buat itu. Jom buat itu. Ya. Tapi makbul lah dia. Lepaslah kewajipannya. Ya, kalau kita kata haji itu wajib seumur hidup sekali, ya, lepaslah kewajipannya. Di atasnya haji maksus, ada penghayatan, ada pembinaan diri pribadi, ada tarbiyah, berlaku tarbiyah. Ya, semakin baik dia, ya, ada penghayatan. Tapi cukup untuk diri sendiri, maksus kepada dirinya, dia seorang, ya, dia tidak kepada orang lain. Ya, alhamdulillah, dia tak peduli orang lain. Dia pergi haji aja, dia dengan Allah saja. Ya, bagus, tawafnya bagus, sa'inya bagus, ada penghayatan, ya, ada pengertian, bagus. Ya, tapi dia tak kenal orang, dia tak peduli orang. Ya, begitu. Sedangkan haji ini adalah merupakan muktamar sanawi umat Muhammad, ya, kongres tahunan yang mempertemukan kita dengan saudara kita dari seluruh pelosok dunia, min kulli fajjin amiq, ya, dari seluruh pelosok bumi datang berkenal-kenal, mengenal apa masalah, ya, dan bertanya kabar. Ya, walaupun sekarang dalam zaman IT modern, ya, tak pergi haji pun kita boleh tahu kabar saudara kita di Mesir, kabar saudara kita di Syria, di Palestin, di Iraq, di Myanmar, kita boleh tahu. Ya, tapi haji mempertemukan, mengakrabkan suasana, kecintaan kepada saudara se-Islam itu lahir. Ya. Ada penghayatan. Ya. Bukan hanya dia melakukan tawaf sekadar keliling, tapi dia memahami bahawa tawafnya itu mengikat hatinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kebanyakan yang berlaku orang tawaf ini, dia khusyuk, dia tengok Kaabah, dia menangis. Kenapa? Sedih Ustaz, tengok Kaabah ini. Kaabah saja, ya, dia nampak Kaabah katanya. Ingat, kita tidak menyembah Kaabah. Barang siapa menyembah Kaabah, syirik. Tersentak dia. Falyabudu rabb hadzal bait. Sembahlah Tuhan Kaabah. Kan gitu. Kan rata-rata kalau kita melihat, ya, jamaah umrah baik, haji baik, dia hanya nampak Kaabah. Ya. Kalau kita bawa jamaah, bila tengok Kaabah, wah, masing-masing dengan perasaan sendiri. Ya. Ya, kita kumpulkan malam itu
Kita muhasabah balik, apa perasaan makcik? Pakcik boleh tengok Kaabah, hebat ustaz. Memang hebat. Tapi di manakah letaknya kehebatan Kaabah? Pada kelambunya kah? Atau pada pintunya kah? Ya. Atau pada Hajarul Aswadnya kah? Macam soalan Piramli Nujum 14 lah. Banyak jawapan kita dapat, tapi jarang-jarang kita mendapat jawapan yang betul-betul pasti. Kehebatan Kaabah, kebesaran Kaabah terletak pada Tuhan punya Kaabah. Gitu. Ada yang nampak Kaabah hebat itu pada kiswahnya. Oh, kelambu tu ustaz, macam mana nak dapat tu ustaz? La ilaha illallah. Kau datang jauh-jauh nak mendapat kelambu Kaabah atau nak dapatkan keredaan Allah? Tersentak dia, lupa. Ya. Kan kalau zaman-zaman dulu cerita bapak saya, orang pergi haji kan nakal, bawa gunting, bawa pisau, pergi dekat Kaabah, curi kelambu Kaabah. Allah. Sekarang tak boleh. Sekarang bila musim haji digulung naik semua, memang tak boleh pegang dah. Time umrah okey. Dulu memang bawa gunting. Subhanallah. Datang jauh-jauh belanja beribu, ya, datang korban masa yang dicari kelambu Kaabah. Oh jangan ustaz, ini kelambu Kaabah. Ya ada apa kelambu Kaabah? Apa bezanya yang kelambu di rumah datuk saya? Ini kelambu Kaabah ustaz. Kelambu tetap kelambu, makhluk. Daripada sekian banyak makhluk Allah, itu pun makhluk juga. Carilah keredaan Khalik. Ya, ada siap dengan serban, dilapnya Kaabah, tak cukup dia lemparnya ke atas. Saya kata, apa pula abang ni buat? Saya perhati. Dah selesai, bang, buat apa tadi bang? Lap debu ustaz. Yang lempar ke atas, apa banyak debu, bawah tak ada debu dah katanya. Oh, ambil debu. Debu. Kenapa? Ini debu Kaabah ustaz. Apa biasanya debu Kaabah dengan debu di gurun? Lain ustaz. Sama saja makhluk Tuhan. Kita tidak datang jauh-jauh untuk cari debu. Kita datang cari Tuhan debu. Mungkin kerana kita ni sudah terbiasa dengan tarbiyah maddiyah, kebendaan. Kita melihat benda itu sebagai benda. Kaabah, ya, lambu, multazam, pintu, ya, tapi kita tak nampak selain daripada maddi, selain daripada benda tu, kita tak nampak di belakangnya apa? Kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, bergayut depan Kaabah, pintu Kaabah. Rebut-rebut nak juga pegang pintu Kaabah. Ya. Saya kalau ramai orang saya tak pergi. Kosong saya pergi. Ramai saya tak pergi. Bagilah pula orang lain. Ya. Kenapa? Banyak pintu lain selain pintu Kaabah yang perlu kita ketuk. Pintu keampunan, pintu keberkatan, pintu rezeki. Ya Allah, aku datang mengetuk pintu-Mu ya Allah. Bukan pintu Kaabah, pintu keampunan-Mu ya Allah. Bukalah pintu keampunan-Mu untuk aku ya Allah. Bukalah pintu rahmat-Mu untuk kami ya Allah. Bukalah pintu keberkatan-Mu untuk kami ya Allah. Kan begitu ya. Jadi biar kita jauh, tapi kita merasakan kehadiran kita depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu saya lihat ada orang, ya, bila dia selesai tawaf, nangis-nangis di Kaabah apa semua, wah saya kata ini baru betul. Ya, macam ni insaf betul. Menangis depan Kaabah, ya Allah, berilah kemenangan kepada Islam. Saya kata, wah, ini kalilah. Ya, rupanya balik-balik dapat 200 ringgit, lain kalilah. Kenapa? Sebab dia nampak Kaabah hanya Kaabah. Dia tak nampak Rabbul Kaabah. Dia besarkan Kaabah itu sebagai bendanya Kaabah, batu itu. Sudah berapa kali Kaabah dibina?
Berapa kali runtuh, berapa kali bina Ka'bah itu. Barang siapa menyembah Ka'bah, Ka'bah itu batu yang dibina oleh manusia. Barang siapa menyembah Rabbul Ka'bah, dia ada di mana-mana. Sebab itu depan Ka'bah dia nangis, dia khusyuk. Ya, bila dah jauh dari Ka'bah, macam tu juga. Tak ada perubahan. Dulu, kini dan selamanya. Depan Ka'bah nangis-nangis. Balik ke Malaysia, kenapa? Dah tak ada Ka'bah dah. Betul, Ka'bah dah tak ada. Tapi Rabbul Ka'bah ada di mana-mana. Allah ada di mana-mana. Pergilah sampai ke ceruk manapun, di sana ada Tuhan Ka'bah. Baru kita terasa kebesarannya. Nak sampai ke situ, haji mabrur. Tapi kalau setakat ya depan Ka'bah menangis, balik lagu lama juga, ini mungkin haji maksus, atau turun lagi haji makbul, silap-silap haji mardud, ya? Atau haji Malboro. Tidak haji mabrur, haji Malboro. Seorang sahabat saya ikut tawaf. Lepas tu kita pun sembahyang tawaf sunat. Bila sujud, jatuh Malboro dari koceknya. Kami sembahyang 2-3 orang lah, ya. Dia bangun, sujud kedua, bangun, hilang Malboro. Oh, dia boleh masuk balik, ya. Tapi lepas sembahyang dia menangis, dia peluk saya malu, Ustaz. Kenapa? Rokok saya jatuh, saya malu, Ustaz. Jangan malu depan saya, malu depan Ka'bah, malu depan Rabbul Ka'bah. Ya Ustaz, saya malu Ustaz. Dia terus keluar. Apa dia buat saya tak tahu. Dia cerita sampai di luar, dia genggam kotak rokoknya, dia ramah-ramah. Ini kali terakhir aku sentuh engkau, campur dalam tong sampah. Betul. Ya, balik-balik lepas seminggu 2 minggu saya telefon dia, bang, minta sebatang bang. Oh tak ada Ustaz, tak ada. Dah tak pegang lagi Ustaz, dah tak sentuh lagi Ustaz. Alhamdulillah. Gara-gara jatuh rokok depan Ka'bah. Taubat nasuha dia. Kalau nak berhenti rokok, pergi Ka'bah, bawa rokok lah. Saudara sekalian, Allahu Akbar, ya. Untuk mendapat haji mabrur perlu penghayatan itu. Bila sa'i Safa Marwah, Safa Marwah, cari apa? Kalau Hajar ulang alik Safa Marwah, dia cari apa? Cari air. Kenapa? Sebab anaknya Ismail sedang dahaga, kelaparan. Pergi lari ke Safa, cari. Oh, macam ada air. Lari ke Marwah, sampai sana tak ada. Lari ke Safa, lari ke Marwah 7 kali. Kalau kita cari apa? Air, tak payah cari. Banyak pipe sekarang ini, ya. Penat, berhenti, tekan, keluar air Zam-Zam, tak ada masalah. Cari apa? Kalau kita sa'i cari apa? Cari orang. Mana? Entah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku mencari keredaanmu dan surgamu, ya Allah. Jika di sana surgamu, jika di sana keredaanmu, aku pergi, ya Allah. Pergi dengan semangat mencari ridha Allah. Sampai ke Marwah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wallahil hamd. Cari, pergi ke Safa pula. Kenapa? Di sana ada ridha Allah. InsyaAllah tak penat. Masalahnya ini, dia tak tahu apa dia cari. Masuk round ketiga, Ustaz, boleh tak sambung besok? Saya kata boleh. Boleh. Tapi kita berpantang sampai besok. Ya, tak apa. Teruskan Ustaz, teruskan. Dia tak faham apa dia cari. Tak sahkah sa'inya? Sah. Mungkin makbul, mungkin maksus. Untuk mencapai mabrur tadi itu, dia kena faham begitu. Ya tak?
Nak faham? Sudah 60 tahun kita hidup, ada 50 tahun, ada 40 tahun. Pernah tidak kita tanya, apa yang aku cari di dunia ini? Cari apa? Banyak benda kita cari dah dapat, bang. Rumah dah ada, kereta dah ada, orang rumah dah ada, cahaya mata sudah ada, menantu pun sudah ada, cucu pun sudah ada. Apa lagi yang belum dapat, Syekh? Apa lagi belum dapat? Satu lagi. Apa dia? Surga Allah. Kalau orang tanya kita cari apa lagi di dunia ini, kita cari apa? Takkan nak cari istri lagi? Nah, kalau ada, kan? Tapi bagi satu jawaban yang ada kelas lah. Cari apa? Cari surga Allah. Cari apa? Cari kerajaan Allah. Takkanlah kalau cari ridha Allah penat. Kadang-kadang kita cari satu gol pun, pemain bola lari ke sana, lari kemana, cari apa? Cari gol. Dia penat, kita yang tengok pun penat juga. Tapi cari ridha Allah, cari surga Allah, kok penat? Allah, jauhnya Ustaz, Safa Marwah, jauhnya masjid. Nak ke masjid pun penat. Perangai orang Malaysia kalau pergi umrah, masjid kena depan hotel, 300 meter jauh. Tapi kalau pasar malam, dia boleh ulang 7 kali, tahu? Kalau di KL tu mall, shopping center sampai 4 tingkat, 7 tingkat, dia boleh tawaf selesai, tak ada masalah. Pergi rumah Allah jauh. Kalaupun ada yang semangat itu, dia faham. Oh, saya macam mana pun Ustaz pernah pergi masjid. Kenapa? Banyak pahalanya Ustaz, 100,000 kali ganda. Wah, dia ni pandai matematik, bagus. Dia keluar pagi, dia balik malam. Dia keluar pagi, dia balik malam. Kenapa? Hotel kami agak jauh, 300 meter. Kalau balik penat Ustaz, kalau balik memang tak balik masjid. So dia pergi pagi, kadang-kadang dia balik lepas zuhur, dia pergi asar, dia balik isyak. Jarang jumpa dia. Wah bang, lama tak nampak, 1 hari tak nampak, baru balik Ustaz. Dari mana? Dari masjid. Ya betul, tak balik dari pagi. Rehatlah, jangan sampai sakit. Tak apalah Ustaz, bukan selalu. Di sini je peluang Ustaz, di Malaysia tak ada dah Ustaz. Macam betul, rupanya betul. Balik Malaysia tak ada dah, tak pergi masjid dah. Jemputlah ke masjid Al-Wusta ya. Jom jamaah sembahyang masjid Al-Wusta. Alah, korang setakat sembahyang di masjid Al-Wusta, berapa pahala korang? Aku dah sembahyang di Masjidil Haram 100,000 kali ganda. Abang ni pandai matematik. Tapi dia lupa bahawa kita melangkah kaki ke rumah Allah bukan nak klaim pahala, bukan nak klaim pahala, tapi nak cari apa? Keredaan Allah. Soal pahala 100,000 kah, 200,000 kah, aku tak mau tahu ya Allah. Aku buat kena mencari keredaanmu. Kalau Allah reda, jangankan 100,000, jangankan 200,000, dia bagi mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatra ala qalbi bashar. Dia akan bagi kita sesuatu yang tidak pernah mata melihat, tidak pernah telinga mendengar, dan tidak pernah terlintas di hati manusia. Kalau Allah reda dengan kita. Tapi sebab kita ni biasa dengan reward system, buat kerja claim upah, buat kerja upah, buat kerja upah, Kerja hujung bulan gaji, hujung bulan gaji.
Anak kita pun, ya, ada dua macam anak kita. Satu yang buat kerja tak minta upah. Satu yang buat kerja aja minta upah. 20 sen. Abang Sudin 20 sen. Ada beza tidak? Anak yang buat kerja tak minta upah dengan anak yang kerja minta upah, ada beza? Ada beza. Dua-dua anak kita betul, dua-dua kita sayang betul, tapi lain. Yang seorang anak buat, dia tak nak apa-apa, dia cuma nak surga yang ada di bawah telapak kaki ibu. Yang seorang ini siap klaim lagi, ya. Satu cerita bagaimana seorang anak, ya, lepas cuti sekolah 2 minggu, dia nak balik ke asrama, dia jumpa mak dia. Nah mak, dia bagi sekeping kertas pada mak dia. Apa tu nak? Bacalah, katanya. Maknya tengok, Masya Allah, klaim. Semua kerja yang dibuat di rumah 2 minggu, dia klaim. Sapu rumah RM2 kali 10, RM20. Basuh pinggan sekian, basuh baju sekian, jemur baju sekian, lipat baju sekian. Dia klaim semua, apa yang dia buat semua klaim, ya. Jumlah semua, wah banyak juga, hampir-hampir 300. Wah bagus mak, anak mak kecil-kecil sudah koprat, ya. Koprat ke apa itu? Keparat. Tunggu nak, ya. Maknya masuk dalam bilik, si anak tunggu di luar. Wah senyum lebar. Kenapa? Wah mak aku tengah kira duit. Tak lama maknya keluar, bagi bawa kertas keping. Nah, untuk kamu nak. Apa tu mak? Bacalah. Dia pun baca, terkedu dia. Kenapa? Apa yang maknya tulis di atas kertas? Mengandungkan kamu 9 bulan percuma, melahirkan kamu percuma, menyusukan kamu percuma, mencuci najis kamu percuma, merawat kamu ketika sakit percuma. Ada lagi tak anak-anak yang macam ini? Ada lagi anak yang faham benda ni? Ada. Hari ini buat kerja minta upah, buat kerja minta upah, betul tidak? Kenapa? Sebab tarbiyah kita begitu, tarbiyah madi, kebendaan, ya. Kita dengan Allah macam tu juga, saudara. Asyik duk klaim nak pahala. Ya, musim haji yang sekarang ini dimaklumkan bahawa di Terowong Muassim itu sudah ada eskalator, tak payah berjalan. Masuk diam aja di jalan sendiri sampai hujung. Seorang jamaah tanya saya, ya, masa kursus, ya, Ustaz, kalau macam tu pahalanya Allah kira macam mana, ya? Ya Allah, kau pergi je lah melontar, kau tanya pahala. Yalah, dia kata, kalau kita jalan kaki, langkah kanan pahala, langkah kiri hapus dosa, pahala, hapus dosa, pahala. Jadi macam banyak lah. Tapi itu tak melangkah, Ustaz. Dia masuk-masuk, dia diam aja. Ada pahala tak, Ustaz? Nampak tak mentaliti kita ni? Ya. Dia pergi masjid tumpang motor kawannya. Ustaz, yang mana banyak? Pahala yang menumpang kah yang kasih tumpang? Ya Allah. Boleh tak kau buat ibadat, kau jangan tanya buat pahala? Ya. Salah ke? Tak salah, tapi tak betul. Sehingga Rabi'atul Adawiyah menyebutkan, barang siapa beribadah kerana pahala dan dosa, barang siapa beribadah kerana dosa, takut dosa, kerana nak pahala, barang siapa beribadah kerana surga atau takut neraka, belum mencapai tahap ikhlas dalam beribadah. Wah, kalau gitu tak ada siapa dalam dewan salat ini yang ikhlas. Kenapa? Semua sembahyang tadi nak pahala, bukan? Ada siapa tak nak pahala? Angkat tangan. Tapi sudah terbiasa macam tu tarbiyah kita. Saya kata tak salah, cuma tak betul. Bila Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, ngapa yang terawat, yang teruk sangat ni? Qiyamul lail, sembahyang malam, saya bengkak-bengkak kaki Nabi. Nabi tak jawab, hang tak
Tak tahu ke Aisyah, qiyamul lail ni banyak pahala? Nabi tak kata lagu tu. Aisyah, aku nak kumpul pahala lah Aisyah, tu aku qiyam ni. Tak. Nabi jawab, afala akuna abdan syakura. Aku hanya ingin jadi hamba yang bersyukur. Waktu itu persoalan pahala bukan lagi faktor dalam ibadat. Kita buat bukan kerana nak pahala, tapi kerana apa? Kerana bersyukur kepada Allah. Ya, Rabi'atul Adawiyah. Sekali-sekali saya kata, iya tak, iya juga. Ya, katalah ini tak betul. Katalah turun malaikat dari langit, bawa pengumuman, hai penduduk dunia, dengan ini dimaklumkan bahawa surga sudah penuh, neraka pun sudah penuh. Lepas ni apa buat tak kira. Sembayang lagi tak? Hati ke hati tanya, sembayang lagi tak? Surga dah tak ada, neraka tak ada, sembayang tak? Buat apa nak sembayang dah, surga tak ada, neraka tak ada. Aku hamba, Engkau Khalik. Ya Allah, surga tu ada ke tak ada, aku tak peduli ya Allah. Tugas aku menyembah Engkau, tugas aku bersyukur kepada Engkau. Ini yang main kira-kira ni, aku dah sembahyang Masjidil Haram 100,000 kali, aku ulang alik berapa ratus ribu, hampa berapa sembahyang di sini. Dia tak tahu 1000 tahun dia beribadah belum tentu dapat membalas satu nikmat Allah yang diberi kepada kita, belum tentu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kau hitung nikmat Allah, tidak akan terhitung banyaknya. Ya, daripada hujung rambut hujung kaki, banyak mana nikmat Allah? Ya, ambil satulah, sebiji mata ini pun. Ya, kita nak banding dengan sembahyang kita dah berapa puluh tahun ni, ya bang? Belum. Ya, subhanallah. Sebab itu konsep ibadat menurut Rabi'atul Adawiyah itu adalah ta'abbud, pengabdian, tasyakur, konsep syukur kepada Allah Subhanahu. Sebut Rabi'atul Adawiyah, teringat apa? Teringat Mesir dia tak? Ni, lambangnya. Lambang apa ni? Lambang apa? 4. Apa 4 ni? Rabi'atul Adawiyah, satu tempat di Mesir. Tempat apa? Tempat berlakunya kezaliman. Ya, ribuan mati dibunuh oleh tentera-tentera yang merampas kuasa hari ini. Nama tempat itu Rabi'atul Adawiyah. Pergi mana-mana, ini lambang kezaliman yang berlaku di Rabi'atul Adawiyah. Jadi kalau orang buat macam ni, dia ikut perkembangan dan dia faham isu. Kita angkat macam ni, tanya, apa tu Ustaz? 4 cawangan ke? Oh Allah, dah. Rabi'ah 4, Rabi'atul Adawiyah, nama tempat. Ya. Kalau ini, satu Malaysia. Allah, taman satu Malaysia bang, ya bang. Satu ummah, atau lebih tepat lagi, ini kalimat tauhid ahad, la ilaha illallah. Ini tauhid, ya, bukan satu Malaysia. Kalimat tauhid. Ya, kita nampak yang mati dibunuh di Syria, mati dibunuh di Palestin, mati tangannya begini lagi. Kenapa? Mempertahankan tauhidnya. Allahu Akbar. Ya, hebat. Kalau ini apa? Peace, bukan peace. 20 sen. Abang Sudin 20 sen. Kan? Allah, minyak naik 20 sen pun bising katanya. Ni apa? Kawan-kawan Facebook nakal saya. Ini apa? Ini
Ustaz Azhar Idrus. Nanti orang sana dengar, dia boykot kita. Jadi saudara sekalian, beribadat bukan karena pahala. Maka buat apapun dikenal falsafah dia, bukan. Waktu saya sebut tadi, nak sampai haji mabrur itu, ya, hebat. Bila dia melontar, bukan hanya batu yang dilontar, tapi dia melontar syaitan. Syaitan apa? Syaitan dalam diri kita. Minal jinnati wan nas. Yang kita lontar adalah kejahatan-kejahatan kita. Ya, nafsu serakah kita. Campak. Bismillahi Allahu Akbar. Ya, bukan setakat berapa dah? Minta atu. Bismillah. Ya, dia nampak batu-batu. Ya. Ada penghayatan yang akhirnya seluruh ibadah berubah. Pemikirannya berubah, jiwanya berubah, cara berfikirnya berubah, dan i'tiqadnya juga berubah. Betul. Sebab tu orang tanya saya, apa tanda haji mabrur? Dia berubah. Kalau ada orang tak berubah, dan kalau ada orang tak mau berubah, saya Ustaz macam inilah, dulu, kini dan selamanya. Ini ya. Dia tidak paham konsep ibadah. Islam merubah manusia, ya. Islam merubah cara berfikir. Islam merubah i'tikad kita, keyakinan kita diubah dengan Islam dan dengan ibadah. Sembahyang kita merubah kita sebenarnya tanpa kita sadar. Anak yang sembahyang insya-Allah tak degil, percayalah. Ya. Habis anak saya sembahyang Ustaz, tapi degil semacam juga. Ya, sebab sembahyangnya tidak ada penghayatan. Ya. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang mencegah perkara keji dan munkar. Insya-Allah orang sembahyang tak buat perkara keji, orang sembahyang tak buat perkara munkar. Ya. Orang sembahyang tak menipu, orang sembahyang tak rasuah, orang sembahyang tak fitnah, orang sembahyang tak zalim. Malah macam kita, ya, kita dah sembahyang kan, ya. InsyaAllah saya yakin dalam masjid ni tak ada rasuah, ya. Confirm, ya. Tak ada, ya. Ya. Sebab orang sembahyang tak rasuah, ya. Sepatutnya sembahyang kita bukan hanya menjadikan kita jauh dari rasuah, tapi naik setingkat. Sembahyang kita menjadikan kita benci pada rasuah. Kita benci. Ada orang tak rasuah tapi dia tak benci. Siapalah tak benci rasuah? Ramai. Siapa? Yang sokong rasuah lah. Kita tak fitnah, maka tarbiyah sembahyang kita menjadikan kita ni orang-orang yang benci fitnah. Gitu. Kita tak menipu, insya-Allah kita tak menipu. Maka sembahyang kita menjadikan kita ni benci dengan penipu. Begitu, ya. Dia ada peningkatan. Ya, tapi kalau sembahyang tapi menipu semacam, ya, sekongkol dengan penipuan, sekongkol dengan fitnah, dengan kezaliman, dengan segala macam. Maka inilah panduan kita sebagai umat, ya. Ibadah kita yang seluruhnya itu ada panduan. Macam sekarang ini, ya, berlaku pemilihan. Nak pilih ini kah? Nak pilih ini kah? Orang sembahyang tahu siapa dia pilih. Orang sembahyang tahu siapa dia pilih. Macam mana tahu, Ustaz? Orang sembahyang benci kemungkaran. Orang sembahyang tak akan pilih orang yang mungkar. Orang sembahyang tak akan pilih orang yang zalim. Orang sembahyang tak akan pilih orang yang rasuah. Senang. Kenapa? Dia sembahyang. Kenapa? Ini jaminan Allah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dan saudara baca tidak laporan audit negara 2012? Baca. Tahu ke tak tahu?
Maklumlah, duduk gurun. Gurun tandus ustaz. Tak ada apa gurun ni. Dekat gua pula tu. Gua apa? Gua cempedak. Ada cempedak je ustaz. Barang siapa yang mengikuti perkembangan, dia harus tahu ni, bahawa audit negara 2012 adalah bukti nyata kemungkaran yang dilakukan oleh mereka yang salah guna kuasa, hilang amanah, songlap duit rakyat ratusan juta. Ya. Kamera beli sampai ratus-ratus ribu, printer beli sampai contoh. Faham ke tak apa? Ada rasa apa-apa? Tak rasa apa-apa? Tak rasa. Sembahyang banyak lagi lah. Sungguh bang, orang yang sembahyang, bila dia lihat laporan audit negara 2012, tak rasa apa-apa, macam tak sembahyang. Gitu. Faham ke tak faham? Betul bang. Kenapa itu mungkar? Itu salah guna kuasa, itu pecah amanah. Dan Nabi sebut, idza duyi'atil amanah fantazirus sa'ah. Bila amanah diabaikan, tunggu saat kehancuran. Sahabat tanya, ya Rasulullah, bagaimanakah amanah diabaikan? Apabila satu urusan diberi kepada orang yang tidak amanah, tunggu saat kehancuran. Urusan duit bagi penyamun, iyalah, tugasnya bagi satu untuk engkau, satu untuk aku. Dia bagi sama dia, habis. Ini soal besar, ini bukan perkara kecil. Ya. Saya timbulkan benda sebab ada orang, dia tahu benda itu tapi tak rasa apa-apa. Biasalah ustaz, siapapun duduk tempat tu, dia akan buat macam tu. Subhanallah. Apa ni? Jadi apa mana agama yang kita pegang? Maka kalau kita di situ, kita buat juga kan? Tidak. Kalau saya di situ, saya tak akan buat. Kenapa? Saya sembahyang, saya menyembah Allah. Tak mau sembahyang saya sia-sia. Patutnya begitu. Suami yang sembahyang, insya Allah tidak zalim pada isteri. Yakin kan? Macam mana ustaz? Isteri saya, suami saya zikir kuat, ke masjid kuat, pukul bini pun kuat juga. Gedebuk, pukul bini. Kenapa? Something wrong. Ada benda tak betul. Sungguh, penghayatan solat lahir manusia berakhlak. Fathiyah akan menyebut dalam kitabnya Mada yakni intima'il Islam, apa maknanya saya menurut Islam, bahawa intipati ibadah kita adalah akhlak. InsyaAllah suami yang sembahyang akhlak baik kan? Confirm. Isteri yang sembahyang InsyaAllah akhlak baik, ya. Tak melawan suami, tak angkat suara, tak tengking suami, ya. Tak menyakiti suami. Ini soal sembahyang. Banyak lagi lah hal-hal yang lain yang hari ini kita lakukannya hanya kerana itulah, nak cari pahala tadilah. Orang sembahyang cari pahala, pergi masjid pun cari pahala, akhirnya tak rasa apa-apa. Tidak ada penjiwaan, ya, tidak ada pentarbiahan. Macam Ramadan lepas, ya, penuh masjid. Kenapa? Oh, pahalanya besar ustaz. Sembahyang tarawih malam pertama ganjarannya sekian, berebut penuh masjid. Malam pertama melimpah keluar. Betul? Malam pertama barangkali sampai ke jalan raya, ya. Minggu kedua semua masuk ke dalam. Minggu ketiga semua duduk depan. Kenapa? Belakang dah kosong. Lepas Ramadan tak nampak muka. Sebab apa? Sebab dia masuk Ramadan hanya untuk cari pahala. Baca Quran bulan Ramadan pahalanya sekian. Berebut masuk grup tadarus. Sini ada tadarus. Berapa ramai? 40, 30, 10. Jadilah, alhamdulillah.
buat azimat. Khatam tak? Takut 10 tu yang khatam 1 je. Khatam. Wah, rebut nak khatam juga. 1 hari 1 juzuk, 1 hari 2-3 juzuk. Tahan. Kenapa? Pahalanya besar, Ustaz. Bagus? Bagus. Yang tak bagus, lepas Ramadan tak baca Quran dah. Kenapa? Dah banyak pahala. Dia dah kutip banyak pahala. Betul. Lagi yang main tikam-tikam ni, dia tanya saya, Ustaz, kalau saya sembahyang tiap malam bulan Ramadan, dapat tak Lailatul Qadar? Saya kata, wallahu a'lam. Apa pula wallahu a'lam? Confirm lah dapat, Ustaz. Kenapa? Sebab malam Qadar itu satu daripada malam-malam Ramadan. Kalau tiap malam saya tikam, kena, Ustaz. Rupanya dia ni kaki ekor. Duk tikam ekor. Sembahyang Lailatul Qadar pun main tikam-tikam juga. Geleng kepala saya, macam ini pun ada. Jangan main-main. Puak ni lepas Ramadan tak nampak muka dah. Kenapa? Tikam dah kena dah. Hamba tahu tak, dia kena tikam sekali 83 tahun tahu. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. 83 tahun. Tu dia. Umur kita 63, dia dapat 63. Cover whole life, ada extra 20 tahun. Bijak matematik budak ni. Tapi dia lupa, matematik Tuhan tak macam tu. Kalau hang buat Lailatul Qadar, hang tak dapat apa-apa. Buatlah kerana Allah. Baca Quran. Allahu Akbar. Saya bila tengok orang baca Quran ni, kadang-kadang kita bertanya kan, tak ada kesan Quran dalam hati dia. Baca Quran hanya nangis. Sadaqallahul azim. Ya, dicium, dikucup Quran, dijunjung Quran. Bagus, bagus. Tapi lepas tu kena tarik tepi jalan, duk sembang ya bang. Ha? Hudud tak ada laban. Saat ni hang baca Quran, baru kena tarik, hudud tak ada laban dah. Nak masuk kategori apa puak-puak ni? Ha? Baru-baru lulus di Dewan Undangan Negeri. Hampa tahu ke tak tahu ni? Minum arak hukuman dia apa? Denda RM3,000. Tahu ke tak tahu? You follow ke tak follow? Duk gurun, Ustaz. Gurun tak ada apa, Ustaz. Internet pun tak ada, apa pun tak ada. Kan? Yang ada TV3 Lulus dalam Dewan Undangan Negeri yang apa? Di negeri ni, negeri Kedah ni. Minum arak dimasukkan dalam kesalahan jenayah syariah, ya. Akta kesalahan jenayah syariah. Hukumannya denda RM3,000. Tu yang kawan-kawan kita tak sokong akta tu sebab ni lah ni. Jangan tak tahu lah. Tiba-tiba surat khabar besar highlight, akta anti Syiah lulus. Adun BN sokong, Adun PR bantah. Oh, jenuh. SMS datang, Ustaz, apa cerita ni Ustaz? Awak mereka bantah akta anti Syiah ni. Mereka ni Syiah kan Ustaz? Sudah. Saya dah sabar dulu. Kita tanya kawan kita di sana. Saya tak ada dalam Dewan Undangan Negeri Kedah. Hang pun tak ada. Hang baca di mana? Paper Ustaz. Paper. Sejak bila pula paper jadi rujukan kita? Sabar, kita tanya dulu. Dia pun tanya. Betul. Mana ada tak wujud pun akta. Apa dia panggil? Akta Syiah tu apa? Akta bukan anti Syiah. Lebih kurang macam itulah. Ya tak wujud pun. Yang wujud ialah akta kesalahan jenayah syariah. Di dalamnya ada satu peruntukan. Mengamalkan Syiah adalah kesalahan di negeri ini. Hukumannya penjara. Saya kata, awak hampa tak sokong. Nak sokong macam mana Ustaz? Yang lain mengarut, dia kata. Apa dia?
Arak juga adalah kesalahan di negeri ini, hukumannya denda. Nak sokong ke Ustaz? Ya tak ya juga. Kalau tuan-tuan adun ya, sedang bersidang ya, saya Datuk Speaker, bayangkanlah ni semua YB ya, saya Datuk Speaker ya, YB sekalian yang berhormat, saya ada usul nak bentang, nak minta persetujuan yang berhormat sekalian. Setuju atau tidak? Minum arak kita denda RM3,000. Setuju? YB setuju? YB setuju? Tak tahu nak jawab. YB? Bagus, YB tak setuju. Kalau setuju, maknanya apa? Setuju maknanya kita telah merubah hukum Allah. Merubah hukum Allah maknanya apa? Hei, kapiak tahu tak? Macam tu Ustaz. Macam tu. Sebab hukum hudud ini, hukum minum arak, sama macam mencuri, zina, tuduh zina, merompak samun, ini adalah termasuk kategori hudud. Hudud tak boleh bincang-bincang. Setuju tak setuju? Tak boleh. Hudud dah tetap dah. Benda yang boleh bincang ialah selain hudud. Anak lawan mak bapak, hukumnya apa? Haram kan? Hukumannya apa? Ada. Dalam Quran tak sebut, dalam hadis pun tak sebut. Boleh bincang dalam dewan negeri. Mana-mana anak yang derhaka pada mak bapak, penjara 2 tahun. Boleh. Setuju? Boleh. Suami pukul isteri, sampai cedera. Isteri pukul suami, pelasah suami. Ada. Ini salah. Tapi hukuman tak ada dalam Quran. Ini termasuk kategori takzir. Maka boleh dibincang dalam dewan. Boleh. Maka kalau tanya saya, buang sampah tepi jalan pun boleh masuk di bawah kategori kesalahan jenayah syariah. Denda dia. Kenapa? Sebab buang sampah melawan hadis Nabi. An-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebahagian dari iman. Makna buang sampah lawan Nabi, maka itu boleh dimasukkan dalam kategori kesalahan jenayah syariah. Tapi minum arak tak boleh. Tapi dah lulus dah negeri Kedah, hampa boleh minum. Hukumannya 3,000 ya. Ini undang-undang kita lah. Undang-undang yang digunakan di negeri kita ni sekarang ni, undang-undang yang bercanggah dengan hukum Allah. Kenapa? Sebab kita latih mereka luluskan. Kan? Tak, kalau Ustaz janji ada hukuman, tak boleh. Kan? Merubah hukum Allah. Ya. Baca Quran tapi tolak hukum Allah, kafirlah. Ya, tak perlu tolak seluruh Quran. Ya, tolak satu ayat pun cukup. Malah kalau menurut Imam Ghazali rahimahullah, tak perlu tolak, mempersendah, istihza, mempersendah hukum Quran cukup. Katalah Quran sebut as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, pencuri lelaki atau perempuan potong tangan. Dia pun sengih, eloklah dia kata, lepas ni semua pakai kudung. Mungkin dia macam gurau, cukup, terbatallah syahadahnya. Menurut Ihya Ulumuddin, istihza, bersenda. Jangan main. Saya senda, saya gurau je Ustaz. Dah. Hang kena istighfar, taubat, syahadah balik. Kalau dia kata siapa nak makan sup tangan, pergilah Kelantan. Oh, lagi sakan senda dia tu. Itu lawak sungguh tu. Itu. Kalau dia kata hukum hudud kuno, ketinggalan zaman, tak relevan,
Itu as clear as crystal. Itu terang dah tuan-tuan. Tak bincang-bincang lagi dah. Kapiak dah. Ya? Ada orang cakap macam tu? Ada. Dia duduk negeri ni ya. Kan? Kan? No, kena sensitif. Isu agama, isu akidah kena sensitif. Jangan main-main. Ya? Sungguh tuan-tuan, saya tak akan reda kalau pemimpin saya tokek Arab. Tapi ini yang berlaku. Tokek Arab yang terbesar di Asia tahu. Main-main. Kalau dia beli kilang Arak Carlsberg atau Guinness Stout di Shah Alam tu kecil, dia beli tu dia San Miguel di Filipina, kilang arak terbesar di Asia yang supply arak satu dunia. Hampa tahu ke tak tahu ni? Tak tahu, saya dah bagi tahu. Lepaslah kewajipan saya. Kan? Kalau saya tak bagi tahu, nanti Tuhan tanya, ampi gurun tak Badrul? Pi masjid apa? Al-Wusta. Cakap tak? Tak. Kenapa? Takut mereka marah. Takut mereka tak panggil lagi. Tak ampalah. Nak panggil tak panggil pun tak apa. Saya beritahu, pemimpin hampa hari ini adalah tokek Arab yang terbesar di Asia. Terima tak terima, lu fikirlah sendiri. Saya tak mau terlibat, saya tak mau syubhat. Tuan-tuan, ingat, semua akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. So, kesimpulannya, seluruh ibadah kita pengabdian kepada Allah dan melahirkan kualiti mukmin yang benar-benar insaf, kenal diri, kenal Tuhan. Mudah-mudahan usaha kita ini diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, memadailah tuan-tuan sekalian. Ya, ada sarapan ke lepas ni? Oh, ada. Untuk semua. Wah, bagus ya. Alhamdulillah. Setengah tempat tu tak ada. Alhamdulillah ada sarapan tuan-tuan. Ada, terima kasih. Tak ada tak patutlah. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Bukan apa, dulu ketika Ramadan mereka berebut bagi jamuan buka puasa ni. Berebut sampai bertindan-tindan nama. Kan? Lepas-lepas Ramadan tak ada dah. Kadang-kadang kuliah maghrib, kopi pun tak ada, apa pun tak ada. Dulu tarawih dulu Ramadan, masya-Allah, macam bukit makanan. Kenapa? Banyak pahala ustaz. Awal luar Ramadan tak ada pahala kan? Yang belanja sarapan pagi hari ni banyak pahala. Terima kasih banyak-banyak. Ya. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian, insya-Allah yang berkesempatan jenguklah saudara kita di Sungai Limau sana. Jenguk je ke ustaz? Saya nak beritahu, kalau nak pi sana kena tahu buat apa. Kalau tak tahu nak buat apa, jangan pi. Menyemak Habis nak pi juga ustaz. Saya pesan orang KL. Kan? Nak pi ke? Nak pi ustaz. Nak buat apa? Nak pi tengoklah ustaz. Sana bukan zoo. Kalau zoo, hampa boleh pi tengok. Oh, monyet tu macam ni. Kucing tu macam ni. Zoo. Sungai Limau bukan zoo, saya kata. Sana gelanggang jihad. Pi, hang kena tahu nak buat apa. Kalau pi setakat penonton aja, tak payah. Kami pun nak sumbang juga ustaz. Ya. Duit yang sepatutnya hampa belanja pi, bagi pada orang yang tahu nak buat apa. Itu. Betul. Ya. Kalau pergi setakat nak tengok, ambil gambar, masuk Facebook, tak payahlah. Ya. Saudara sekalian, doalah. Doa silahul mu'min, senjata orang beriman. Ya. Dasar kita pegang ayat Allah, wa ta'awanu
'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Tolong menolonglah dalam perkara kebaikan dan takwa. Jangan tolong menolong dalam perkara dosa dan permusuhan. Ya. So, nak tolong yang mana Ustaz? Nak tolong yang buat takwa. Nak tolong yang mana Ustaz? Yang buat kebaikan. Kalau kita tahu yang ini buat jahat, haram ditolong. Surah Al-Ma'idah ayat 2. Ya. Haram ditolong. Kalau dia baik, dia mengajak kepada kebaikan, wajib ditolong. Saya nak tolong Ustaz, tapi saya tak tahu nak tolong macam mana. Tolong doa. Tolong doa. Mudah-mudahan doa kita sampai kepada Allah SWT. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Zikir munajat ni amalkan tuan-tuan ya. Saya tak pernah jemu apa nak kata-kata pilah. Sejak tahun 80-an ya, album saya pertama keluar Zikir Munajat sampai sekarang dah berapa puluh tahun dah tuan-tuan ya. 88, album pertama 87 sampai 2007, lebih 20 tahun dah. Saya tak pernah jemu mengajak. Kenapa? Zikir munajat ni pengisian. InsyaAllah tuan-tuan, anak-anak kita biasakan dengan zikir munajat ya. Siapa berhajat, di luar sana ada anak buah saya buka meja, ada CD zikir munajat saya bawa ya, bolehlah dapatkan ya, dalam kereta satu, di rumah satu, insyaAllah ya. Selain CD zikir munajat, ada CD Al-Ma'thurat. Al-Ma'thurat ini wirid-wirid Nabi ya, amalkanlah. Yang saya rakam ni Ma'thurat Sughra ya, kecil. Ada Ma'thurat Kubra, itu panjang. Ini yang pendek. Tuan-tuan cuba amalkan, cuba hafal insyaAllah ya, sebagai benteng diri dan keluarga kita. Ada juga CD La Tahzan, jangan bersedih. Dan ada CD Rintihan Taubat, ada 4 CD akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah majlis kami, ampunkan dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami ya Allah, luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami, sembuhkan yang sakit di kalangan kami ya Allah. Perbaikilah akhlak kami para suami, perbaikilah akhlak kami para ayah, perbaikilah akhlak tiap istri, tiap ibu, perbaikilah akhlak anak-anak kami ya Allah. Pada anak yang berada di bangku persekolahan, bukalah pintu ilmu seluas-luasnya untuk mereka, bukalah pintu kejayaan untuk mereka ya Rabbal Alamin. Selamatkan kami, keluarga kami, anak istri kami dari fitnah dunia dan akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.